Enam, projek Mega Malaysia yang terbengkalai. Setiap negara ni ada cita-cita yang besar. Ada yang jadi realiti, ada yang kekal sebagai blueprint dalam milik mesyuarat. Dan ada juga yang sempat naik separuh kemudian hilang nyawa. Malaysia pun sama. Dalam sejarah pembangunan negara, ada projek-projek yang dimulakan penuh harapan tapi akhirnya menjadi rangka pulau sunyi, taman tema kosong atau bandar-bandar yang separuh siap. Dalam video kali ini, kita akan senaraikan 6 projek mega Malaysia yang bukan sekadar tertangguh tapi betul-betul terbengkalai menjadi bukti bahawa pembangunan bukan hanya tentang pelan dan pelancaran tapi tentang ketahanan. Nombor 6, Plaza Rakyat Mercu Tanda yang freeze selama lebih 20 tahun. Pada awal 90-an, Kuala Lumpur sedang membesar dengan laju. KL Tower sedang naik, KLCC baru nak bermula dan bandar semakin moden. Dalam semangat itu, datang satu projek mega yang diberi nama Plaza Rakyat, sebuah kompleks gergasi yang dirancang untuk mengubah kawasan Pudu menjadi pusat komersial moden. Apa yang dirancang? Menara 79 tingkat, kompleks beli-belah, hotel tinggi, terminal pengangkutan utama, ruang pejabat dan ruang acara. Ini sepatutnya menjadi adik kepada KLCC. Tapi tahun 1997 datang membawa badai. Krisis ekonomi Asia menghentam seluruh rantau. Pemaju tak mampu bertahan. Bank ketatkan pinjaman dan pembangunan berhenti serta-merta. Sejak hari itu, bangunan itu kekal begitu. Rangka konkrit setengah siap Tingkat-tingkat gelap Besi karat Dinding berlumut Ini bukan bangunan Ini masa yang beku Setiap kali projek ni nak dihidupkan Pemaju baru masuk Tapi kemudian senyap Perbincangan kerajaan pun senyap Pelan baru diumumkan senyap lagi Selama lebih 20 tahun, Plaza Rakyat duduk sebagai monumen kegagalan. Pembangunan paling ikonik di KL mengingatkan orang bahawa tak semua projek mega akan jadi mega. Nombor 5, Maps Perak, taman tema gah yang bertahan tak sampai 3 tahun. Ketika Maps diumumkan, Perak jarang mendapat projek hiburan mega. Jadi bila Movie Animation Park Studios Maps dibina di Ipoh, orang Perak rasa bangga dengan kos lebih 500 juta ringgit maps dijual sebagai taman tema animasi pertama Asia. Ada kerjasama dengan Dreamworks tapi awal-awal je. Tarikan Hollywood dengan stunt show, roller coaster, rides keluarga, watak-watak kartun yang popular. Semuanya nampak besar tapi di sebalik pintu masalah mula timbul. Masalah pertama, DreamWorks tarik diri. Ini pukulan paling besar. Kerana 6 zon utama berkaitan DreamWorks tiba-tiba hilang identiti. Yang nombor 2, kos naik melampau. Apa yang dirancang mula-mula 400 juta lebih ringgit tiba-tiba melonjak. Nombor 3, pengunjung kurang. Cuaca panas, lokasi jauh dari KL, marketing pun lemah. Nombor 4, hutang keliling pinggang. Akhirnya kerajaan negeri terpaksa masuk campur tangan. Maps dibuka pada 2017. Pada 2020, ia ditutup senyap-senyap. Hari ini, Maps adalah syurga untuk penggambaran urban explore. Bangunan masih kelihatan cantik, warna masih terang, tapi kawasan dah sunyi sepi. Taman tema RM500 juta yang hanya hidup kurang lebih 3 tahun. Ini bukan kegagalan biasa, tapi ini adalah satu legenda. Nombor 4, Forest City Bandar yang siap tapi tak ada penghuni Forest City ialah projek mega antarabangsa Iklan dia dulu ditayangkan sampai ke China Bandar futuristik yang terapung di pulau buatan Johor Rumah-rumah moden, pusat komersial, sekolah antarabangsa, bandar hijau, generasi baru Tapi apa yang berlaku adalah pembeli majoriti adalah warga China Kerajaan China ketatkan pembelian hartanah luar negara Projek tinggal siap tapi kosong. Kemudian datang COVID-19 yang hentikan kemasukan pelabur. Unit siap tapi tak ramai nak duduk. Bangunan fizikal memang banyak siap, tapi bandar tu perlukan jiwa dan jiwa tu datang daripada manusia. Tanpa manusia, forest city jadi satu fenomena pelik. Bandar lengkap tapi sunyi. Ada blok apartmen yang tinggal beberapa unit je berlampu. Ada jalan-jalan yang sempurna tapi sunyi macam cutscene permainan video. Ada pulau buatan yang luas tapi kau dengar cuma angin laut. Forest City bukan gagal dari segi binaan. Ia gagal sebagai projek bandaraya mega. Dan orang mula panggil Ghost Metropolis Malaysia. Dan malangnya label tu bukanlah keterlaluan. Nombor tiga, Melaka Gateway. Impian Dubai yang tenggelam separuh jalan. Melaka Gateway diumumkan pada 2014 sebagai projek yang akan mengubah ekonomi Melaka selama-lamanya. Pelan asal: 3 pulau buatan, marina kapal mewah, kawasan pelancongan mega, pusat kewangan antarabangsa, cruise terminal, pusat hiburan dan kejiranan mewah. Dalam brosur nampak macam Dubai campur Singapura. Bahagian awal siap, tapi kemudian semuanya jatuh macam domino. Lesen pembangunan ditarik balik Isu alam sekitar Pertukaran kerajaan negeri Pelabur tak stabil Saman undang-undang kiri kanan Kemudian kawasan pun tak kukuh Akhirnya projek terbengkalai separuh jalan Pulau buatan ada tapi kosong Bangunan pun tak naik Tapak komersial pun tak mula sekarang ada usaha kecil-kecilan nak hidupkan balik sebagian projek Contohnya cruise terminal Tapi versi mega asal dah terkubur Melaka Gateway menjadi contoh bagaimana projek bilion ringgit boleh tenggelam bukan dalam laut tetapi dalam birokrasi dan politik. Nombor 2, Bukit Beruntung dan Bukit Sentosa, dua bandar yang menjadi pekan hantu era 90-an. Ini projek mega perbandaran. Zaman 1990-an, Malaysia tengah membangun agresif pemaju merancang dua bandar di Hulu Selangor, Bukit Beruntung dan Bukit Sentosa. Impian asalnya sangat besar. Hospital besar, kawasan industri moden, pusat komersial mega, shopping mall, kolej, sekolah, universiti, ribuan unit perumahan. Ia sepatutnya menjadi bandar masa depan Selangor. Kemudian krisis ekonomi datang. Pemaju gagal bertahan. Projek-projek kecil dalam bandar tu mati satu demi satu. Hasilnya, blok kedai kosong. Sekolah tak jadi. Lot perumahan terbengkalai. Rumah siap tapi tak berpenghuni. Jalan besar tapi tak banyak kereta. Selama bertahun-tahun, dua bandar ni memang mempunyai reputasi sebagai bandar terbengkalai paling besar di Malaysia. Hari ni ada pembangunan baru yang cuba dihidupkan kawasan tu tapi dia takkan pernah capai skala besar visi asal yang tinggal. Hanyalah tapak dan struktur yang mengingatkan orang tentang impian sang yang tidak kesampaian. Nombor satu, projek monorail lama. Tiang-tiang yang berdiri tanpa destinasi. Ini projek kecil secara fizikal tapi simbolik. Pada satu ketika dahulu, ada banyak perancangan untuk mengembangkan sistem monorail. Sambungan KL Monorail, cadangan Shah Alam Line, cadangan laluan Kelang, cadangan laluan Ceras, beberapa tiang mula dibina. Tetapi bila MRT dilancarkan, kerajaan mula fokus sepenuhnya kepada MRT 1 dan MRT 2. Projek monorail tambahan dibatalkan, digantung atau dihapuskan dari pelan. Tiang-tiang yang sudah dibina, dibiarkan. Sekarang, ada beberapa kawasan mempunyai tiang monorail tunggal, struktur gantung yang tak bersambung, blok konkrit tanpa rail, tanda kecil projek yang pernah bermula dan berhenti. Ia mungkin bukan projek berbilion ringgit tapi ia adalah lambang kecil kegagalan perancangan bandar yang tergesa-gesa monorail menjadi projek yang wujud tapi tak pernah hidup. Enam projek ini sudah cukup membuktikan satu perkara. Projek Mega bukan hanya tentang binaan besar. Ia tentang pengurusan, ekonomi, politik, manusia dan semuanya bergabung. Ada projek terhenti sebab krisis, ada sebab salah urus, ada sebab perubahan dasar, ada sebab pelabur hilang, ada sebab teknologi dan pasaran berubah. Dan akhirnya, projek-projek terbengkalai ini bukan sekadar struktur fizikal. Ia adalah cerita, sejarah, pengajaran, saksi sejak zaman ekonomi yang tak menentu. Jadi, itulah senarai 6 projek mega Malaysia yang terbengkalai. Apa pandangan anda tentang video kita pada hari ini? Kalau anda suka video ini, jangan lupa subscribe channel ini. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruang bawah. Nama saya Rasul Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.